Filem Black Hawk Down ni takkan nak cerita hero tu kalah kan. Sebenarnya depa tu kalah. Tentera US tu depa dah kalah. Tentera Malaysia yang bawa. Jadi kalau kami tinggal depa, kalau depa balik jalan kaki macam tu, mungkin habis jalan ni. Kecil-kecil ya suka Malaysia ni. Tapi dia kata berani. Hebat, boleh bertempur macam dia. Nak kata pun dia sebab dia tentera elit kan. Tahu dalam laut pun dia pun boleh buat kerja orang kata kan. Tahu hutan pun dia pun boleh buat. Dia pun mengaku dia pun ni elit. Tentera elit ni kalau kita kat Malaysia pun komando kan. Tak dengan keadaan cuaca apa pun kita boleh lakukan kan. Tentera US tu mungkin daripada situ pun kita ingat dia boleh, tapi orang kata tak kena tepat kan macam mana kita tak pasti lah. Dia memang dia ego lah. Dia bukan kata pergi situ untuk nak bagi bantuan kepada rakyat-rakyat Somali. Sebab dia pun memang dia pandang rendah kepada, bukan kata orang Somalia dia pandang rendah, pada tentera-tentera lain pun dia pandang rendah. Golongan kami ni pun lisih pun orang kata tak tegak-menegak tak ada lah kan. Apabila dah berlaku kejadian macam tu, baru dia respect kat kita ni. Sebelum ni dia pun bukan yang tengok sangat dengan tentera-tentera lain-lain apa negara kan. Banyak pun negara situ, Pakistan, India, Itali. Jadi megah lagi lah sebab dia pun elit kan. Bebas, dia pun boleh masuk camp kami, camp tentera Malaysia boleh masuk. Kita tak boleh nak pergi kat dia. Tugasan dia tu lain, tak serupa tugas kita kan. Tentera Malaysia ni pengaman. Dia pun tak pakai uniform apa tentera UN, tak pakai kereta UN, depa kereta depa sendirilah. Lepas kejadian tu lah kami dah balik, apa batalion yang ganti kami tu, depa layan balik dekat tentera Malaysia, depa bawa dia masuk camp depa sebab dia menghormati tentera Malaysia. Kecil-kecil ya suka Malaysia ni, tapi dia kata berani. Dia kata hebat sebab boleh bertempur macam dia, sampai bertempur sampai mati kematian kerana depa nak menyelamat depa ya. Jadi itulah daripada situlah tentera Malaysia ni dihormati. Filem Black Hawk Down ni hero mesti menang. Jadi takkan nak cerita hero tu kalah kan. Sebenarnya depa tu kalah. Tentera US tu depa dah kalah. Cara depa tu depa buat filem tu, depa buat pengunduran kan. Mengundur tu depa jalan kaki. Hebatnya depa kan. Yang membantu ni tentera Malaysia ya. Tentera Malaysia ni bawa depa balik dekat base. Jadi, kalau kami tinggal depa, kalau depa balik jalan kaki macam tu, tak sampai pun tempat yang selamat tu. Mungkin habis jalan ni. Sebabnya depa buat filem tu menunjukkan kehebatan depa. Capai satu matlamat dia pergi Somalia tu. Satu lagi lah arwah Nan, sebab dia duduk dengan saya kan. Jadi kami ni dalam satu kereta tu, apa masalah pun dia kena beritahu saya. Apabila dia dah terkena tu, kena tembak, jadi saya pun pegang dia, panggu dia tu sampai ke stadium. Jadi pada pagi tu saya duduk kat situ, saya duduk nak suruh dia mengucap pun saya pun dia dah mengucap pun dia tak ada lah kan. Jadi saya gagal-gagal dia kan, sebab saya dah tengok dada dia ni lalu banyak darah kan. Saya tengok dalam poket dia ni, buka saya poket dia tu, saya tengok gambar yang saya sedih kan, sebab gambar anak dia kan. Gambar anak dia tu lah, tu anak dia tu sekarang ni dia jadi askar juga tu. Anak dia askar kan, dia sampai ke ni lah. Jadi saya pun sedih kat masa tu kan, sebab dia bawa gambar anak dia walaupun dia dalam peperangan kan. Masa tu betul-betul tang dada dia yang gambar tu kat kena yang tu lah. Tentu dia kena dia kan, kat dada dia tu kan. Pengajaran bagi kita lah kan. Jadi bertugas ni tak dijangka lah. Kita pergi mana-mana saja pun, sebab tu lah tentera Malaysia ni bersiap sedia. Apa berlaku pun bersiap sedia dulu. Ancaman kita sentiasa ada. Kena ready training kita selalu. Jadi kita tak maulah tak ada bekalan untuk kita nak pergi. Jadi satu-satu tempat kita nak pergi tu, kita kena penyesuaian diri kita dengan sana. Rakyat sana macam mana, kita macam mana. So our plan B after the first failed attempt to go out there and get them was to put together an international task force with Malaysian armored personnel carriers and Pakistani tanks. And this time we're able to get out there and get to the two different crash sites at this point in time. And they keep in the fight, and they get loud. Yeah, it just kept going, and all of a sudden, there comes Matt Ryerson walking in with a quickie saw in one hand and a car 15 in the other, and this guy's my hero. I kept turning around to this little Malaysian driver. I said, "You drive. You just drive this thing. Get it the hell out of here." And he kept turning back saying, no, we stay. And just kept saying, we have to stay here. But I didn't know that, Walcott was still in the aircraft. When we got in trouble that night, we had to ask the United Nations to come help out, which they did. And again, I can't thank enough the Malaysians for what they did that night. And other forces from the U.S. Army's 10th Mountain Division fighting their way to get to us and fighting by our side that night. The Malaysians came with their armored personnel carriers, and the Pakistanis came with a couple of tanks, and they met us all at our base. And at about 11 o'clock that night, we all drove back out there together. The Malaysians
Malaysian armored personnel carriers, I can't compliment these guys enough for their courage. They basically kept a driver and a gunner in those vehicles and then handed the rest of it over to us and said, we'll go wherever you ask us to go. We'll do whatever you ask us to do tonight. We're here to help out. The Pakistanis in their tanks, not so much. They rolled in there, got shot at a time or two, and rolled right back out of there and left the Humvees and these Malaysian APCs in the city streets.